Hello everyone. Aja, aku harus cari dulu cara phone kasih. Kau cari uang pokai. Bicara cari uang pusa. Aduh, kami bilal macam, ming malam buku gara ram. Hilir di jadi som. Hilir di gumno. Tapi alam hilir di dekat sini. Okay. Hilir di park. Uang pula bukit lagi su. Apa yo? Siapa kau dah kita? Video start. Ayuh. Wang Po pani siapa yo? Tadi kau Wang Po. Wang Po. Kata apa tadi? Ancam na beda leh. Kami tu apa? Ali umat itu dah. Hilir pun kita dah kau dah sok. Bye bye. Finally, we are reaching Hilir Park. Mati dek dek. Ayo, bayi Wang Po. Kau bukan minang na Wang Po lah. Wang Po ini setelu. Oh, ni nak tati koron. Kau minang tak? Oh no, oh no. Nara barang ni. Cocok na. Cita cita ni. Oh, mati cocok. Tenjing Hilir Park. Ni ada baik kan video? Atkan ni kaya kadula. Wow, kaya dah misa. Oh ya, real sih barang ber. Oh yoga tak kipu? Oh yoga tak kipu? Bi, kita kau macam ni macam ni macam ni. Ya, dekhi view sama ini dekhi terajuk pura pagi lagi. Tenjing Hilir Park Memorial Park utar West Sikkim utar macam aku kau le West Sikkim kali backward macam itu tourist area sah. Kalau jangan yang. Hati cerdik, sum cerdik, sum cerdik, sum. Ya pula, oh jangan main view dek sana ni macam ni. Macam ni view dek sana terajuk pura pagi lagi sah kami yang sah ni lah. Ah, cerdik na, cerdik na, baik tak? Khusyuk salai. Aduh, ni ada hijau macam tentam, bega. Apa yang terjadi setelah perah pagi, pagi secara kium tu kan? Bye. Wang Po, peraman perayu. Wang Po, Wang Po anu, anu. Wang Po anu, anu, anu. Perah khusus boleh. Anu, anu, anu. Wow, loh. Ah, ciri janda malah tak dorang lagi. Ayah dah milik kita ni, tu macam lagi. Oh, oh, ni bandar ni tak. Tapi ni lepas ni. Asing dah. Ayah. Wang Po, Wang Po, Wang Po, Wang Po, Wang Po. Kutek aku tak sama apa. Wang Po kutek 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 kutek. Aduh. Oh no. Bye bye. Hajar nak bye bye. Bye bye. Awak cakap ni. Ita baca janda sum. Wang Po lah. Ming malam apa lagi yo? Wow, kau sudah kami. Wow wow. Wang Po lah tu berum berum kan. Besar Wang Po share papi mana hus. Oh ya berapa janda yang road race atau? ये चाहिए वो इल्लेरी को दाजा इल्लेरी को दाजा बना रहे ना बुकी बनो वाह कुछ तामी दुप्पी हो ये दुप्पी को तभी उन्हें ना ले अच्छा मिचान दे सुम चट पटेर में तो ऐसा इल्लेरी एंड चट पटेर चट्टी से और जना दे बताओ साला वांग पो ना जाने कौन ना जाने हाँ वांग पो लेते जाने मन पर एक ही सेना तरफ पूरा जा रहा हूँ ना जाने आ इधर गए ना हाय ये तो कालन पे तो सा कौन सा नहीं अब वो ब्राफ़ होगी रे
तो इसको पिछाड़ी छ ना जाने घर यति जाडोमा का बस्ने हो मेरो नाक हाम्रो नाक परे नाक परे सिकान निकिन्दै छ जाडो नाक चिराइ छ हामी बोलाउ भन्दा आयो तो ब्रम्र ब्रम्र उही परे च्यान रहेछ या जम्मै फगी फगी देख्दै रहेछ नि तर यहाँ सबै देख्छ यहाँ बेगा देन्ताम पराटा कुरे कर्मटारहरू सबै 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 देख्दै रहेछ भ्यू पोइन्ट बनाउँदा हुन्छ यहाँ आयो